Okey, tadi saya dah buka skru gearbox yang tinggal beberapa biji je. Jadi nak tiaw dia keluar. Boleh nampak tak? Kelas kena minyak. So minyak dari mana tak pasti, tapi assume minyak dari crankshaft oil lah. Ada gila sudah ini. Apakah timing pula hilang? Tak ada soket panjang, pakailah. So kalau kita tengok pada marking ni, nampak pomen lama dia dah tersilap satu marking untuk head yang belah belakang, sama juga yang ni pun lambat lah. Okay, kalau kita tengok marking tu dekat mana. Okay, marking tu dekat sini. Okay, yang ini pun tengok dari.
So benda macam ni patut kita kena elak lah sebab naya owner. Tapi saya pun tak boleh nak cakap apa, sebab buat enjin V6 ni kalau dekat dalam body memang boleh katakan sempit lah kalau kita nak tukar timing belt apa semua kan. Jadi kebarangkalian untuk terlepas pandang tu agak tinggi lah. Yelah kan, dia punya part pun banyak. Kadang-kadang kita tengok dari atas, tengok marking dah cantik, tapi sebenarnya belum okey lagi. So tak boleh nak kata apa. Tapi tak apa, as long dia tak berlaga valve, and then masa kereta ni datang pun enjin tak ada tempang. So nanti kita tengok lah macam mana. Okay, saya nak buka timing belt dulu, sekejap lagi. Remember ini duduk belakang. Apa dia pakai?